Okay, boleh nampak eh? Ini slide. Boleh. Okay, so next untuk ni chapter 5 kita akan gunakan daripada MOOC lah. Boleh refer you future. Atau saya dah download dalam, saya dah, awak boleh download daripada Google Classroom. Under chapter 5. Okay, linear, chapter 5 is linear transformation. Okay, what is transformation? Okay, a vector space V is called the domain of T, and the vector space W is called the codomain of T. Okay, yang tadi lah. Okay, for V is the domain. Okay, ni domain. And W is codomain. So, untuk ni V, X is maps into W. Okay, each vector in V will maps into one and only one vector in W. It's called the image. So, X ni maps into W kan? So, W is the image. X is domain. Okay, the set of all image is called the range of T. The set of all image is called the range of T. Macam tu lah kat sini awak ada value Y. So maps into Z. So W and Z is the range lah. Is the range of T. So, kalau kat sini ni luar range, tu bukan, ni bukan dalam range lah. Okay, T is called the linear transformation if each function W is a linear function. Okay, so T is linear transformation. We can prove T lah using there are two conditions to prove the linear transformation. Okay, and then to find the standard matrix for T. Okay, T is linear transformation. Okay, if n vector n space can transform into vector in m space. Okay, if a linear transformation T maps from Rn, Rn is vector in n space. In n space vector in n space. Okay, maps into a vector in m space. Okay, then the standard matrix A of T will be an m times n matrix. Okay, for example, okay, the domain of T is Rn maps into codomain. Codomain is Rm. Okay, so we get the standard matrix A, okay, M times N. M ni dia punya codomain. Refer kepada codomain punya lah. N is the domain. For example, kat sini kita ada vector in 2 space. Okay, maps into vector in 3 space. So we get the standard matrix for this linear transformation. So the matrix 3 by 2. Okay, 3 is refer from the codomain of T, R3. So 3 times 2. 2 is refer kepada domain of T. Okay, matrix A is called the standard matrix for the linear transformation. Tadi standard matrix for linear transformation. Okay, the domain of T is Rn and the codomain of T is Rm. Okay, look at another example. Let's see. Example number one.
Okay, the linear transformation R3 maps into R2. So we get the standard matrix 2 by 3. Okay, second example. The domain R4 maps into R5. So the standard matrix is 5 by 4. Okay, another example, the domain of R7 maps into R3. So we get the standard matrix is 3 by 7. Okay, boleh ni? Tak tahu dia punya standard matrix of linear transformation. Okay, faham? Faham. Okay, so the matrix, we can use the standard matrix okay, to transform the linear transformation into the matrix representation. Okay, the linear transformation can be presented in a matrix form. Tx equal to Ax, where A is a standard matrix. Standard matrix. Okay, so Tx, X is a domain. So equal to W is the codomain. Okay, equal to the standard matrix times the domain. This standard matrix. Kita boleh tukar kepada matrix representation. Okay, look at example one. Okay, example one is the linear transformation from the domain R2 maps into codomain R2. Dia punya same types of vector. Okay, we define by txy. So txy in R2 lah kan. R2. Okay, maps into. Okay, this one is codomain pun R2. Okay, dia ada x plus 2y and negative x. Okay, obtain the matrix representation. Okay, first we have to identify the size of a standard matrix. Okay, from this linear transformation, R2 is the domain, maps into R2 for the codomain. So we get the standard matrix size A 2 by 2. Matrix size 2 by 2. Now obtain the standard matrix. So ni daripada equation lah tadi kan. Equation Tx kan equal to W. Ni W yang ni lah daripada sini. W. Ni adalah Tx lah kan. Tx equal to W. So ni W. So equal to Ax kan tadi. Ax. So untuk ni untuk awak dapat ni lah A lah. A times X. So A ni daripada W lah. So A, okay, untuk first column is for X and the second column is for Y. So X 1 plus 2Y. Then negative X 1, 0, Y. So change the transformation into a matrix form. So kita dapat dah kat sini. Txy equal to A, ni lah Ax kan, Ax. So equal to Ax, Ax 1, 2, negative 1, 0.
X, X, Y. Ni daripada yang sini, daripada equation ni. Dx equal to Ax. And look at another example. Okay, is the linear transformation from a different types of vector space. Okay, first example, a linear transformation from the domain R2 maps into codomain polynomial degree 1. The different types of vector, R2 maps into polynomial. Okay, so the domain is Tx, Tab, Ab is R2. Okay, equal to the codomain. This one is codomain. Codomain is equal to polynomial degree 1. P1. So, 2a, question ni lah, 2a plus b plus a minus b. So, solution ni, for a matrix representation, awak akan dapat lah ni. Okay, ni untuk first column is for A, AB. So, untuk first row is 2 plus 2A plus B. So, 2 plus B plus 1B. And the second column is for coefficient for X. So 1 minus 1. This is a standard matrix for ni lah, polynomial. Then times AB. AB is the domain. So dapatnya ni lah, the matrix representation. Okay, number 2, linear transformation from polynomial degree 1 maps into the codomain matrix 2x2. So the domain Tx, Ta plus Bx is the polynomial degree 1. Okay, maps into, okay, matrix 2x2, matrix 2x2. So kat sini ada the codomain ada nilai 4 lah, sebab tu dia banyak 4 kan, W1, W2, W3, W4. So W1 is for the first entry lah, A11. And then W2 is for A12. Ni untuk A11, ni A12. W3 is for A13 and W4 is A14. So ni dia convert kepada matrix in matrix form. So dapat 2, 0, 0, negative 1, 1, 3, negative 2, 1. Then times with the domain. The domain untuk ni A and B. A, B. So, in matrix representation, ini lah. Dx equal to Ax. Ax. Okay, how to prove this linear transformation? Okay, if V and W are vector space, okay, V is the domain
and W is the codomain, and C is any scalar transformation. T V maps into W is said to be linear transformation. Okay, such that the following holds. The following two condition is hold. So the first condition, okay, using the multiplication, TU plus V equal to TU plus TV. So first condition. First condition is addition. Okay, and then the second condition is scalar multiplication. TCU equal to CTU. Okay, you have to prove this two condition, one and two condition. Okay, T is said to be a linear operator if V equal to W. Okay, T is not a linear transformation if one of the conditions are failed. So, maksudnya awak kena prove dua-dua condition ni lah. Okay, contoh dah prove equation condition 1, 2 dah fail kan. So, automatic the this is not a linear transformation. Dia mesti dua-dua tu proof. Dua-dua tu holds lah condition dia. Okay, look at this example. Example 3. To prove the linear transformation. Okay, is T Mn equal to Mx plus N is a linear transformation? So, nak prove ni, kita ada two condition lah kan? First, using the addition. TU plus V equal to TU plus TV. The second condition is scalar multiplication TCU equal to CTU. Okay, first to prove this condition, okay, I boleh let the domain. Let the domain. The domain is this one, eh? Ni the domain, ni domain. So let the domain U equal to the domain. U equal to, okay, domain. Domain MN. Baik, kita boleh gunalah yang diberi nilai. Okay, ni dia gunakan nilai lain kan. Saya tunjuk contoh lain. Saya buat calculation kan. MN. And let another vector. Kat sini kita nak prove V juga kan. So boleh let another vector. V, MN, apa, M1, vector V. And then prove the first condition, the left hand side. So T, U plus V, okay, equal to. Okay, first awak tambahkan dulu ni, U plus V. So, akan dapat M plus M1 lah. And then N plus N1. Okay, and then T kat sini kita tahu kan, TU plus V equal to T, nilai TX, T domain equal to codomain ni kan. Ini. So masukkanlah M kat sini, M yang baru awak adalah ni, M plus M1 ni. Sini nilai M awak. Okay, yang ni nilai N awak. So masukkan je M is M what ni, M plus M1
x plus n apa? N yang ni lah. N plus n1. Okay, itu untuk left hand side. For the right hand side, t u plus tv. Right hand side ni kan. So equal to KTU. Yang ni lah TU. TU awak yang ni lah kan. TU. U. So MX plus N. Plus TV. V yang ni. So M1X plus N1. Jadi awak tambahkan. Yang ada X tambahkan. So M plus M1X plus N plus N1. Ni sama lah kan. So kita check ni sama. First condition. Condition 1 holds. And then prove the second condition. That condition number 1. Okay, condition number 2. Okay, condition number 2, TCU. TCU. Proof untuk left hand side. Okay, TCU, T, KCU, C darab ni lah. C darab U. So, CM, CN. Okay, ni akan jadi M awak, M yang baru ni, N yang baru lah. Kita refer kepada ni. So, CM, X plus CN. Okay, itu untuk left hand side. For the right hand side, CTU. Lepas tu C, TU. TU yang ni lah kan. So MX plus N. And then kita expand dia. So jadi CMX plus CN. Okay, jadi kat sini sama lah. For condition 2 holds. So therefore T is linear transformation. Kena prove dua-dua condition. Okay, ada soalan? Ada soalan tak ni? Madam? Ya? Yeah? Kalau connection tu tu fail, maksudnya dia punya tu tak, dia punya tu bukan linear transformation lah. Ya. Yeah. Kalau ni fail kan? The T is not linear transformation. Betul, dia kena dua-dua condition satisfy. Okay, ada soalan? Kalau kita buat satu dah fail, caranya kita stop tu ya, madam. Kalau satu contoh condition wah dah fail kan, terus stop je lah sampai sini. Terus sebab conclusion T is not a linear transformation, tak perlu buat condition tu. Boleh? Okay, kita tengok contoh. Okay, ni dah habis lah untuk ni. Summary. Linear transformation. Kalau ada follow dua ni condition. Okay, so kita tengok contoh lain. Okay, refer kepada tutorial awak lah. Untuk hari ni kita hanya cover yang tu je lah dulu. Okay, tengok tutorial.
Tutorial 5. Nampak. Okay, awak boleh tengok tutorial 5 awak. Okay, soalan untuk yang ni mesti ada lah soalan proof dan linear transformation. Okay, ini untuk ni tadi June 2019 linear transformation. Okay, first awak proof dulu first condition. Condition yang pertama. Untuk ni. Okay, boleh nampak tak clear? Okay. Okay, kita tengok ni. The transformation T, the domain R2 maps into polynomial degree 1. Ini sama macam tadi lah. Cumanya kat sini beza dia, dia punya polynomial lah kan. Okay, determine whether T is a linear transformation. Okay, first apa yang awak perlu buat untuk ni? Kena buat apa? Let U. Let U kan. Let U equal to the domain. Domain ni. Yalah domain. Domain dia. So boleh let A, B. Then let V. V another vector lah, boleh let apa. Boleh let itu C, D lah. So proof. The first condition T, U plus V equal to TU plus TV. Okay, prove the left hand side dulu. Left hand side TU plus V. Selain T, okay, U plus V. Ya. Tambahkan dulu dua vektor dalam domain ni. So A plus C, then B plus D. Okay, dah tambahkan. Then kita refer kepada dia punya kodomain lah. Kita tahu A T A B equal to A plus B, A plus 2X. Jadi ni akan jadi A awak lah. A yang baru awak, and then ni akan jadi B yang baru awak. Ha, masukkan dalam ni. So A yang ni lah. A plus C. Okay, plus B. B awak yang ni. So plus B plus D. Okay, plus. Okay, A awak yang ni. A yang baru. A plus C.
Okay, plus 2. So plus 2. X. Okay, 2 untuk left hand side. Okay, for right hand side. Okay, ada soalan tak tadi? Left, untuk left hand side. Boleh faham? Faham. Faham eh? Boleh. Okay, the right hand side, TU plus TV. Okay, TU. Salinlah balik. TU. Salin balik. TU awak AB plus TV awak CD. And then TAB, kat sini TAB yang ni lah. So A plus B plus A plus 2 X. So plus CD awak. CD, dia akan jadi yang ni lah. CD kan. So C plus D plus C plus 2 X. And then awak ni awak kumpulkan dia. So akan jadi A plus B plus C plus D. Okay, plus untuk X A plus C plus 4 kan. 2 plus 2 plus 4 X. So kat sini dia tak sama dekat yang ni lah. Ada plus 2 ni plus 4. So boleh, kena buat conclusion. TU buat conclusion since TU plus B, TU plus B not equal to TU plus TV. Therefore, D is not a linear transformation. Nah, kita tak perlu prove the second condition. Okay. Ada soalan? Tak ada eh? Ni yang saya tunjuk contoh semalam lah. Untuk kelas lagi satu. Kena boleh refer je lah sini kan. So the two properties. So that T is linear transformation. I'll mention je dua ni. And then ni untuk ni dia suruh show condition number two. So show condition number two je lah. Tak payah show number one. Okay, ni dua-dua proof dia sama. So proven. Proven untuk condition number two. Tapi kita tak tahu, dia bukan proof untuk linear transformation. Dia suruh proof untuk condition number two je. Okay, untuk ni. Okay, yang 3A ni. Okay, 3A is. Okay, ni linear transformation. Okay, ni berapa markah? 8 markah. Ni panjang eh. Anda boleh buat sini eh. Cuba tengok ni. Show T is linear transformation. So, jawapan dia T is linear transformation. So, kena prove dua-dua condition. Untuk yang ni. Tengok contoh yang lain lah.
Untuk yang ni. 4A. Define what is. Okay, define into condition lah. State the domain and codomain of the transformation T. Domain ni, ni domain lah. Domain dia. Macam ni codomain. Okay, is T above a linear transformation? Okay, show your working. Proof yang tadi. First, awak kena let U equal to the domain. A, B, C. Okay, ni ada markah untuk yang ni. Let U and V equal to D, E, F. Dua-dua ni ada markah, ni ada markah satu. Macam ni. Okay, then. Okay. First condition. Right hand side lah. U plus V. First, saya tambahkan dulu. Faktor U plus V yang ni kan. So jadi A plus D, B plus E, C plus F. Dan equal to, okay, ni A awak ni akan jadi A yang baru lah, A plus D. Okay, jadi 3 A plus D minus B. B plus E plus C plus C plus F. Okay, ni 8B. So 8B, B awak ni B plus E minus 6. Ni cuba boleh, ni boleh boleh kembangkan lah. Akan jadi ataupun biar dekat sini pun boleh. Kita tengok dulu yang untuk right hand side. Okay, right hand side TU plus V. TU plus TV. TU salin balik. ABC plus TV. So DEF. Dia masukkan 3A minus B plus C, 8B minus 6. Okay, plus ni A awak, 3D minus E plus F. 8E minus 6. So ni campurkan lah. 3A minus B plus C plus 3D minus E plus F. 8B minus 6. Eight B plus 8E minus 12. Okay, jadi ni sama tak? Ni boleh expand lah tadi, nak nampakkan dia. So 3A plus 3D minus B minus E plus C plus F. Okay, first row ni sama kan? Okay, then second row 8B plus 8E minus 6. Tak samalah dekat sini.
Tak sama dekat ni, minus 6. Okay, ni minus 12. Kena buat conclusion. So, since du plus v not equal to du plus dv, so t is not a linear transformation. Okay, boleh? Boleh. Boleh, madam. Boleh, madam. Sudah sebutin. Jadi tak perlu proof second condition. Okay, cuba tengok yang lain. Nah, ni pun samalah ni. Ni kalau yang banyak ni mesti awak kena pro dua-dua ni. Nah, cuba tengok yang ni. June 2016. Kalau dia linear transmission. June 16. Banyak markah biasa dua, kena dua lah. Condition nak approve. Ni proof dua-dua. Cuba kita buat sama. Kalau tadi tu semua tengok yang dia tak condition number one not satisfy kan. Okay, kita tengok yang dua-dua ni. Okay, so ni okay, first let lah. Let sini lagi satu contoh ni. Okay, let u equal to the domain A, B, C. And v equal to C, D, E, F. So, prove first condition. T, U plus B equal to tambahkan A plus D B plus E C plus A. Then refer kepada dia punya codomain. A awak yang ni A plus D minus, okay ni B awak, B plus E plus C, C ni, C plus F. Okay, okay, yang ni B awak, yang ni lah. So, negatif B plus E. E awak, E yang ni, A plus D. Okay, ni A plus B. B plus E. Biasanya ni kenalah. Kembangkan A plus D minus B minus E plus C plus F. A plus C. B minus E. Okay, prove the right hand side. TU plus V. TV. Salin. TU. TABC. TV. D, E, F.
Masukkan A minus B plus C A DTP A plus B plus DEF DEF. So D minus E plus F. So negative E D D plus E. Then plus can you? A minus B plus C plus D minus E plus F. So negative B minus E, A plus D, A plus B plus D plus E. Okay, kita check eh. Sama tak? Sama kan? Ini sama. So, condition 1 satisfy lah. Satisfy. So, prove condition number 2. Nah, ni kena buat conclusion. Setiap condition kena buat conclusion. Okay, condition number 2. Okay, untuk skala multiplication. Okay, kita gunakan T. Okay, ni tadi sebab ada nilai C kan. Kita buat K lah. Skala K. KU equal to KTU. Okay, proof dulu untuk left hand side TKU. So TKU. KU dia akan jadi KA, KB, KC. So akan jadi ni. KA minus KB plus KC. KA. Negative KB. KA plus KB. For the right hand side, KTU. So K. U, U, A, B, C. Okay. A minus B plus C, negative B, A, A plus B. Dan darabkan. So KA minus KB plus KC. Negative KB. KA. KA plus KB. Okay, ni pun sama. Satisfied. Second condition also satisfied. Okay, therefore, T is a linear transformation. Okay, 8 markah ni. Markah akhir untuk condition 1 markah. Dan condition 1 markah
Conclusion satu markah dengan awak punya ni. Let apa ni satu markah. Dan setiap setiap satu ni pun ada markah ni. Conclusion conclusion untuk setiap condition. Tiga lah untuk setiap ni, tiga-tiga total. Tiga-tiga and conclusion satu dengan ni introduction ni, satu. Okay, kalau kita tengok ni semua ada eh, proof proof untuk linear transformation. Ni pun ada, setiap setiap semester semua ada. Okay, ada apa soalan? So dah habislah untuk ni. So next, awak boleh study dululah. Notes yang lagi dua tu kan. Yang next kita akan tengok ni lah, kernel, range, ni, semua ni. One to one function, on to function, invertible. Boleh study dulu semua notes lah, kita akan habiskan chapter 5 next week. Okay, so dalam ni week 11 dan week 12 atau week 13 kita dah habis lah. So awak punya third assessment dalam week 14 lah macam tu. Week 14 atau 13. Awak boleh get ready lah. Okay, ada apa lagi soalan? Ada soalan tak nak tanya? Tak ada. Tak ada eh? Okay, awak punya you future jangan lupa click. Then awak punya at the end of semester nanti awak kena jawab SUFO juga. Rasanya SUFO dah dah boleh buka kan? Dah boleh tengok kan? SUFO dah boleh? Dah boleh dah. Boleh. So awak boleh buat lah, boleh evaluate. Okay, untuk awak SUFO, kalau anda saya yang CS248 1A1 and 1A2 je lah. Tu ada seorang je lah lecturer. Kalau untuk 1A3 or 2B dengan CS241 Iqbal tu kan. Team teacher ada dua orang lecturer. Make sure ada dua lah dalam awak punya SUFO tu, dua nama. Ada tak? Siapa yang CS248183? Ada dua lecturer tak dalam tu? SUFO awak? Ada dua eh lecturer? Senaji kan? Make sure ada dua lah lecturer. Kalau siapa lagi? Siapa yang tak ada dua? Dah check tak? CS248B ada dua lecturer tak? Nama? Tak check lagi? Ada dua lecturer dengan Senaji. Okay, tu okay lah. Dia dah klik lah maksudnya. So boleh jawab lah untuk yang tu eh. Okay, untuk awak punya semua tutorial awak akan ditanda oleh, semua assessment akan ditanda oleh extra tutorial. Final awak saya yang akan marking. Kecuali tutorial group saya lah. Okay, you future boleh klik ke? Tadi saya klik tak nak check, tak boleh. Boleh klik. Okay, jawab Google Form ni. Boleh klik dulu you future.
Okay, virtual, aku punya Google Form ada dalam ni. Chat awak. Okay, sila klik. Ada apa-apa tak yang problem tak boleh klik you virtual? Attendance dalam you virtual. Iqbal ada, Iqbal. Iqbal ada CS241. 6D2. Iqbal? Datang ya? Tak ada ya Iqbal? Dah left. Okay, yang lain ada apa-apa masalah? Tak ada ya? Di future awak? Tak ada. Tak ada. Okay. So kita stop sampai sini. Okay, jumpa next week. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you semua. Bye. Waalaikumsalam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.